Soalan saya, sejauh manakah kerajaan bersedia mengambil tindakan tegas termasuk mengubah undang-undang yang baru bagi memastikan yang menghina Islam ini mesti diambil tindakan yang berat, dan Yang Amat Menteri boleh memberikan nasihat kepada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri dalam urusan Al-Quran dan juga hadis. Terima kasih. Yang Berhormat Menteri jawab dalam tempoh 2 minit 30 saat. Terima kasih Tuan Speaker, terima kasih kepada Kuala Krau. Kerajaan Pakatan Harapan berhasrat untuk mengemukakan satu bil undang-undang yang dinamakan sebagai Akta Kebencian Agama dan Kaum, di mana di dalam Akta Kebencian Agama dan Kaum, bukan sahaja apabila agama Islam dihina, tetapi agama-agama lain juga apabila dihina boleh diambil tindakan. Ini bagi menjamin kuasa yang ada dalam negara ini yang berbagai kaum dan agama perlu diberi perlindungan agar mana-mana agama sekalipun dilarang daripada dicaci dan dimaki.